Datuk Seri Yang di-Pertua, Kementerian Pengajian Tinggi sentiasa committed dalam memastikan pendidikan tinggi negara berupaya melahirkan graduan IPT yang holistik dan seimbang daripada aspek ilmu dan akhlak, bercirikan keusahawanan serta berupaya untuk menjadi pemimpin yang cemerlang pada masa hadapan. Antara usaha untuk menambah bilangan usahawan dalam kalangan pelajar yang dilaksanakan oleh Kementerian adalah yang pertama, menerapkan elemen keusahawanan merentasi kurikulum dan bidang pengajian. Melalui usaha ini, pelajar didedahkan dengan program-program keusahawanan sebagai usaha untuk membudaya dan menerapkan nilai dan ciri keusahawanan dalam kalangan pelajar. Yang kedua, menjadikan modul kursus asas keusahawanan sebagai subjek wajib di IPT untuk memastikan semua pelajar dari pelbagai bidang pengajian mendapat pendedahan keusahawanan secara berstruktur. Yang ketiga, melaksanakan rangka kerja penjana pekerjaan atau dengan izin Job Creator Framework. Melalui kerangka ini, pelajar akan diberi bimbingan dan galakan untuk mula menjalankan perniagaan atau menubuhkan syarikat pemula mengikut bidang-bidang perniagaan masing-masing. Sementara itu, yang keempat, menyediakan inkubator keusahawanan bagi membantu pelajar mendapat latihan yang sistematik dalam menguruskan perniagaan dengan bantuan mentor keusahawanan daripada IPT sendiri atau dalam golongan usahawan. Yang kelima, memperkenalkan dasar Green Lane dengan memberikan keutamaan kepada perniagaan dan koperasi milik pelajar di IPT menjadi antara pembekal perkhidmatan kepada IPT masing-masing. Keenam, menyediakan program pembiayaan mikro sebagai galakan kepada pelajar untuk memula dan mengembangkan perniagaan. Terkini, Kementerian dengan kerjasama Tekun Malaysia telah merangka program KPT MIDEX Siswa Pernah yang merupakan program pembiayaan mikro khusus untuk pelajar IPT. Sejumlah 20 juta telah diperuntukkan bagi tujuan pelaksanaan program ini. Selain daripada usaha-usaha tersebut, sejumlah 100 juta telah diperuntukkan melalui inisiatif Pelan Jana Semula Ekonomi Negara ataupun Penjana bagi melaksanakan program-program reskilling dan upskilling kepada pelajar dan graduan. Program reskilling dan upskilling ini dilaksanakan dalam bentuk program latihan kemahiran jangka pendek dan sederhana bagi memberikan nilai tambah kepada sejumlah 20,000 graduan universiti awam, politeknik dan college community. Antara bidang latihan kemahiran yang disediakan termasuklah latihan kemahiran keusahawanan dan gig economy. Graduan yang mengikuti latihan program latihan kemahiran keusahawanan ini akan dipadankan dengan agensi pendanaan di akhir program bagi membolehkan mereka terus membuka atau meluaskan lagi perniagaan mereka sebaik saja menamatkan latihan. Inisiatif yang dilaksanakan oleh Kementerian ini telah berjaya melahirkan ramai usahawan berwibawa di kalangan graduan. Di sini saya ingin memberi contoh dua orang usahawan graduan yang telah mempamerkan kejayaan cemerlang. Yang pertama, Encik Arif Tukiman yang merupakan graduan daripada Universiti Teknologi Malaysia dan merupakan ketua pegawai eksekutif bagi syarikat Run Cloud yang berpengkalan di Cyberjaya. Syarikat ini menguruskan lebih 230,000 aplikasi web daripada lebih 100 buah negara termasuklah daripada Amerika Syarikat, United Kingdom dan India yang menjadi pasaran utama syarikat ini. Dan yang kedua, Cik Nur Ain Muhammad Said, pengasas Nora Organic Hair Removal, merupakan graduan daripada Universiti Malaya yang menceburkan diri dalam bidang penjagaan diri dan penjagaan atas talian. Beliau telah berjaya mengembangkan penjagaan sehingga ke Singapura, Brunei, Thailand dan Korea. Ini hanya dua contoh usahawan graduan berbanding ramai lagi usahawan yang cemerlang. Untuk makluman ahli yang berhormat, sepanjang tahun 2016 sehingga 2019, seramai 49,983 orang pelajar telah menjalankan perniagaan dalam tempoh pengajian. Daripada jumlah tersebut, seramai 7,148 orang graduan masih meneruskan kejayaan mereka sebagai usahawan selepas tamat pengajian. Dalam memperkasakan agenda keusahawanan, Kementerian juga sedang memutamatkan Pelan Tindakan Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi 2021-2025 dan MOHI Guide to Entrepreneurship Integrated Education yang akan menjadi guiding principle dengan izin yang lebih tuntas dalam upaya pembentukan ekosistem keusahawanan di IPT. Terima kasih banyak-banyak Datuk Seri.